perlawanan di antara Projek FAM-MSN menentang Kelantan FC. Perlawanan berkesudahan Kelantan FC menewaskan Projek MSN FAM dengan keputusan 2-1. Gol Kelantan dijadikan oleh Daniel Armain dan juga Nosha Megani. Yang gol budak MSN FAM tu aku lupa sampai skor. Dan ni memang nampaklah Kelantan lebih kontrol game lah, terutama kali di separuh masa kedua lah. Dan formasi yang digunakan oleh Kelantan adalah 4-1-4-1, tapi bila dalam menyerang Kelantan menjadi 4-3-3 kan. Maka pihak lawan tu kan bermain dengan formasi 4-4-2. Okey, sebenarnya dalam perlawanan ni Kelantan sebenarnya struggle menentang pasukan Projek FAM-MSN. Kelantan sangat struggle. Walaupun mungkin penyokong Kelantan memandang rendah keupayaan pasukan Projek FAM-MSN, tetapi bagi aku pasukan Projek FAM-MSN diorang fight juga Kelantan. Dan beberapa pemain Projek MSN FAM, walaupun diorang tim kalah, tapi skill teknikal ataupun kemampuan individu diorang bagus. Diorang boleh bermain dengan baik walaupun diorang pasukan yang kalah, tetapi kekurangan tetap ada lah. Tapi dari segi individu, diorang bermain dengan okey. Ada juga beberapa pemain yang bermain dengan baik walaupun diorang di pasukan yang kalah. Tetapi secara berpasukan, memang pasukan Projek FAM-MSN ni memang kurang lah dibandingkan pasukan Kelantan, sebab Kelantan lebih kontrol game lah. Dalam perlawanan ni, masalah pasukan Kelantan bagi aku ialah defensive midfield Kelantan mudah hilang bola, dan defensive midfield Kelantan susah nak menghantar bola ni, susah. Macam hantar sangkut, hantar bola hilang bola. Sampaikan kalau kita tengok dalam game tu, Mario attacking midfield Kelantan terpaksa turun ke bawah untuk support defensive midfield Kelantan, sebab defensive midfield Kelantan mudah sangat hilang bola. Lepas tu aku pula striker Kelantan Jack tu susah nak dapat bola daripada pemain rakan sendiri, mungkin sebab mudah hilang bola lah, ada sangkut lah tu yang sebabkan Jack susah nak dapat bola. Lepas tu pula Jack ni aku tengok susah nak support dia, susah nak hantar bola dekat dia. Striker perlukan midfield yang boleh hantar bola dekat dia, swap bola dekat dia. Kalau kau beli striker harga 1 bilion pun, 2.6 bilion pun, 3 bilion pun, tapi kalau kau tak boleh fit bola dekat dia, kau tak boleh swap bola dekat dia, kau tak boleh bagi hantaran cantik dekat dia, dia tak nak skor juga. Dalam pelan ni memang Kelantan banyak lagi perlu dipertingkatkan. Kalau korang tengok chemistry antara pemain import Kelantan dan juga pemain tempatan Kelantan masih lagi kurang, masih lagi perlu diperkemaskan lagi, diperbaiki lagi, sebab chemistry, keselarasan antara pemain tempatan dan pemain import kurang lagi. Tu dia. Lepas tu pula Kelantan ni bagi aku dari segi taktikal diorang perlu lagi pertingkatkan lah, sebab masih lagi kelemahan taktikal pasukan Kelantan. Contohnya kawalan bola tak apa bagus, mudah hilang bola, hantaran tak tepat. Lepas tu susah nak support play rakan, susah nak decision making tak apa bagus lah pemain Kelantan. Tapi diorang perlu pertingkatkan itu lagi. Tapi dari segi kelebihan Kelantan yang aku tengok ni ialah stamina. Pemain Kelantan ni ramai budak-budak, ramai player muda kan, dia stamina kuat lah. Dan juga pemain Kelantan ni boleh main pressing, walaupun pressing diorang mungkin ada teknik tak betul, cara tak betul, tapi boleh main pressing. Cuba perlu pertingkatkan lagi cara pressing tu. Walaupun tak betul pun, tapi boleh main pressing. Cuma diorang perlu pertingkatkan lagi, kasih baik lagi teknik pressing diorang. Lepas tu pula Kelantan ni bagi aku diorang perlu baiki lagi support play, perlu baiki lagi perbanyakkan hantaran, mencari striker, perlu buat hantaran tepat. Lepas tu perlu bermain secara pasukan, teknikal banyak lagi lah kena baiki. Kesimpulannya, Kelantan menang 2-1, tapi keseluruhannya Kelantan sangat struggle dalam perlawanan ni, dan diorang perlu banyak lagi pertingkatkan, banyak lagi kena baiki. Jadi tugas beratlah untuk coach Kelantan untuk memperkemaskan lagi pasukan. Setakat ni sajalah ulasan singkat ringkas aku ni. Kita jumpa lagi di next video. Korang subscribe channel ni, subscribe. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.